Okey, sampai dah kena kat sini. Okey, air akan on. Eh, benda ni akan pusing tau. Pusing-pusing selo-selo-selo. Okey, tak kan. Adanya air akan off. Itu benda ni akan pusing lagi. Okey, lepas pukul 9, pukul berapa pula? 12. Okey, step pula pukul 12. Pusing kat sini, lepas kat yang panah ni. Okey, kita klik pula satu lagi. Dia nanti masalah menu kan. Kita kena set satu. Okey, pukul 12. Air masuk balik. Air jalan balik. Okey, kita tutup balik. 12, 5 minit. Okey, tak ada ruang. Okey, lepas pukul 12, pukul apa pula? 3. Pukul 3, maknanya 16. 15. Hai, lebih oh. Okey, 15. Sama juga 5 minit. Okey, lepas pukul 3, pukul apa pula? 18. 18. Okey, dah tolak dah, Lik. Lepas 18, berapa pula? 21. 8 kali 3, 24. 24 jam. 21 lah? 21. Okey, lelok pula untuk pukul? 21 pukul apa? 9. Okey, lepas tu pukul apa? 24. 24. Ada 24? Ada. Ada. Okey, 20 pukul? Pukul 12. Eh? 24. Lepas tu pukul apa pula? 8 kali kan? Okey. Yang lain tak jawab. Berapa kali? 8. 8 kali. Okey, kita dah set apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baru 6 kali. Lagi? Oh, kita start pukul 9. Okey, pukul apa pula lagi? 3. 8 kali. 3 pagi, 6 pagi. Nak kena dapatkan 24 jam. Okey, pukul 3. Lepas tu? 6. 6. Pukul 6. Okey, pukul 6. Cukup 8 kali 1 hari. Okey, benda ni nanti kita on. Benda ni akan pusing tau. Nampak? Bunyi keluk, kalau ada bunyi ketak tu maknanya dia dah off. Dia langgar je kat sini, dia naik je benda, ada benda cenonik dalam ni. Cenonik? Bagi apa? Cenonik. Comel. Dia ada benda naik je, maknanya dia naik.